यदि राजशाही ही सिटी नहीं हाली में जो यह हाली में निकली नीचे रीडी रखी है ना तो बाकी हाली में नहीं ना इस ओं बांग्ला चा हाली में नहीं ना जंग नहीं पूरा जगह का तो दफ्तर ना इनकी मुना होना दुबारे लेबों पूरा जगह तो ना हाली में या क्या लेबों ना सबसे दे मीचा ना ada halim cek ni tu aja ya ni mak subhan ni halim na ini halim nam kalau na ini deh ya cengah tunggu pas city ode ini ya hotel ni haliman nam kalau sunai dal atau mana nak? Dal apa? Muk dal mana? Bude dal mana? Bude dal mana? Kopi dulu. Biar dia cakap apa pun cakap nak? Ilis lah tu. Potan ilis. Potan ilis. Ilis. Ayo pengrang. Ilis dapat cak nama nak sorry pak. Hello ada pengerang. Ilis dapat cak nama. Angkat cak ini kena. Kalau kau cak tu jangan tak ande. Ia nak cak kak sen nak cak. Cak ini kena kak. Pinder pak itu? Tua. Ani pinder tu. Eh, pani pinter mana? Pinter mana yang betul? Ah, cepat. Jangan sedih, jangan sedih dal dah ya. Budal. Budal. Cula dal nggak cula. Cak nak minum apa? Kain itu angin itu tua nak ni apa kak? Boleh. Kota ni listor. Awesome. Am di game ni nak yang pandong ah, sui jang pandong ah. Cak bonjuk, dah ada ya kopi ringi mana takkan caca. Bahasa cara ingin najuk. Tuh, pelakon metil biar. Nami dong bukan makan. Jisuna rasyong.